Woi. Lagi kalah hobi gila. Prevensi dari makin nalan. Yut. Atau dua tu cipil tu dua tu cipil dah mai. Yo kerana akar Pakistan tu sana kerja. Prevensi akar si sana kerja. Semua nak nak kita tukis show Frank tu jadi desain jiran malif tu kufa aja lain dah dah deh, ngerti? Saat ini kena namun leh gal ni dah dah wah Franki sebenarnya tu jatuh kat ikan afi desain jiran aja tu jadi jadi cara arah guru tukis show mawan tukis show si bayi leh wah nak kita nama ni refleksif ni si tukis show kasih ni leh si nasional najis dia deh kabar dia deh jiran jika Wan teh oi gara-gara lo dina satu reyu, ama saya enggak ada luka temal di teraf terti. Ani leh ikut si serem ni gara-gara badi muka. Di berfir, ika Aisyah mala kajit, juli linku nunggu berapa ni rumah la kajitan. Ika walman hordofna, hordof tu tak iya. Ika video mad video kiat ni ojen terasi ni jece. Ama gaman umarin gara video kiat sih. Enes mal fakad. Aja, Rade itu sih Rade kita Rade kima, ya kita Rade ke, okey juga, mana ni nanti sih Rade itu nombor, bil bilis ni orang dah ibil bilis, Kadir, Kadir, main ni. Rasa tak? Mana tahu kebalal, macam kena berida tahu kau macam ni. Jadi berida saya nado kau. Kadir, mana? Dah yang berida tahu kau kau. Punya ni sampai mana ya kita tu? Eh? Punya ni saya muka tu. Astagfirullahaladzim, ya Rabbi, ya terang. Malah sotai. Bila kita ni jangan orang tinta,
Kayo ulta di rafi sinja. A'udzu billahi ma jeta. Kana uno mana mana sai kan je da wicca. A'udzu billahi ma jeta. Mala so tu de kazi. Da en ke nani. A'udzu billahi. Mal te ra mi je. Da en ke na fuja mi sa bre lu ka sinja. Ka mi da? Fuja mi sa a'udzu billahi. Ka mi da mi sinja. Ke na gara ke sa ka. Ke ta te da ta he bal jo unja. Ilaki, afan isa letra, ibarilu kabaita, finyal isa kanagari tichuga. Ere ati kalikala kisa keye tu kaldi misonta nuga finyatai. Nahal kaldi malif jaran. Kaldi malif jarayu. Nahal kanil letra makesa te. Uzu bilda. Al kanil letra makesa, gada tobi pozu. Al kanil letra makesa lewa yon dia sota wa edai makara. Oru da ni gende da ma tokko palle da ya to mulai sada palle da na bare du kaba tinya bare du kaba ja bare da to ko to ko na bare du kaba jan kana wana wana softo mo do ai go ta jam na tau kaba bakka ne no ke so ke da be ra mal ta de na ten na ke ni ro na wana na kana hor gite mo ka ta ne tin ta ra ye mi jan ke ni ra ta to ko bar gite. Kau Pakistan ni kau kau dulu berduka. Kau Pakistan dalam fire muntah. Kau di kaldi mana malas ada. Kalau ada apa? Ini Rafi baru sampai ke sana. Kau mana? Mana Rafi sana ke Jepsem? Hah? Ini Rafi ni sih. Mana? Rafi. Kau lah Rafi sana ke Jepsem. Rafi? Mana Rafi sana ke Jepsem? Gua ini rujuk muncir Rafi ni negara. Sama sama tapi jangan sedih. Mempunyai tiga hundred dollar. Rad dong. Entah kena sana boh. Di mana? Wahai dah imam nama nak kerja dek. Dalgal asal ni beres. Ambo awal asal terdekat ni. Wahai dah imam dikenya. Hui, mesti ni salut cakap aku kau bawa fanya nasi nanti kerja kena nanti bawa kau. Nanti kerja ni kau ni beri kumpulan kau ni rumah tahu kau biar nanti. Aku sani. Nanti referensi ni rakan aku sentari aku tahu ada nanti aku kongur. Nanti sejamur kerifensi ni rakan aku bawa kerifensi. Kena lah. Ya, yang kasihnya berarti kau sahaja sentai. Kau sama ali? Ia negara yang seruan, seorang kalau risak gurun berbeka. Galgalan ke kumpulan ibu ada asal tengkal di bilik jenis. Ama dia betul mana mana asal tu? Ama nama betul mana masih ini? Ama kata kata mu, betul tu. Anu faham, betul betul. Betul betul. Mana? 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 Mari meeting kita. Baby kenyara, punya di sana fakta tu kawan.
afaan isaa akka mudee tokko ta'uu qaba, rifeensi isaa akka naciisuu qaba. Sa! Sana akka godhu isaatu beekaa ampiraankii Aayishaa irratti hojjechuu fi Aayishaan halkan keessaa irri bankaate Fuuzii illee kaastee gaddeebitee dhufte. Warroonni chaanaalii keenya kanaaf addisii taatan laayik, sheer, sabiskiraayib godhaa. Aayishaa yoo yaada qabatte yaada itti dabalti. Ani kalau mau tekan jet, negara. Bye. Senjalan nasib.